Amrif aku. Watch out. Dekat pokok. Biar aku tank. Okey, kita boleh record. Okey. Jadi cari. Cari. Thank you. Please recall me. Help. Sorry guys, aku kena pergi ke tempat lain. Cepatlah. Cepat buddy. Okay, aku distract kanan. Betul. All the way kiri. I'm summoning a vehicle. Tunggu. Alah, dia dah luar. Bagi dia setiap kanan. Pergi kiri lagi. Ni melawan zone. Kau nak pergi mana? Dia luar tu bukit tu. Masa pahit ni. Messi. Masuk zone tadi kan? Ha. Ya, aku all the way kanan. Ada. Awesome. Rumah ni. I'm summoning a vehicle. Kita jalan. Habiskan. Victory belongs to us. We're the best. Ini terbaik.